Pada tarikh 30 Julai 1965, cahaya kegembiraan menyinari keluarga Encik Dahalan dan Puan Dara dengan kehadiran cahaya mata yang keenam daripada 9 orang anak. Anugerah ilahi yang tidak ternilai ini diberi nama Pauziah. Ibu bapa Puan Pauziah merupakan generasi pertama peneroka Felda Bukit Jalur. Batang selasih permainan budak, daun selasih dimakan kuda. Bercerai kasih talak tiada, 1000 tahun kembali. Puan Pauziah telah dikurniakan 4 orang cahaya mata hasil perkongsian hidup dengan suami tercinta Encik Nordin bin Mokhtar. Anak sulung beliau Siti Aisyah merupakan graduan Universiti Institut Teknologi Mara dalam jurusan Sarjana Muda Teknologi Bahan. Anak kedua pula Nur Fasiha telah menamatkan pengajian di Twin Tech College dalam jurusan Diploma Business Administration dan telah pun bekerja sebagai kerani pengurusan di JNT Express Sendirian Berhad. Anak ketiga, Nurul Nadia bakal melanjutkan pengajian di peringkat matrikulasi dalam jurusan Sains Hayat dan yang bongsu, Muhammad Fikri masih bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Jalur dalam tingkatan 2. Di tengah laman hendak mati di hujung kuku. Puan Pauziah memulakan pendidikan awalnya di Sekolah Kebangsaan Bukit Jalur dan beliau merupakan bekas pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Jalur pada tahun 1978 hingga 1980. Seterusnya, beliau meneruskan persekolahan di Sekolah Menengah Tuanku Durah Seremban semasa tingkatan 4 dan tingkatan 5 dalam aliran Sains Tulen. Beliau menamatkan pengajian di peringkat sijil tinggi pelajaran di Sekolah Menengah Sains Tengku Jaafar Kuala Pilah dalam aliran sains. Keputusan peperiksaan sijil tinggi persekolahan yang memberangsangkan telah melayakkan beliau meneruskan pengajian di Universiti Pertanian Malaysia dalam jurusan Ijazah Sarjana Muda Sains Perniagaan Tani. Duniawi. Mana mungkin
istimewa. Setelah mendapat segunung ijazah, beliau berkhidmat sebagai guru sementara Sekolah Menengah Kebangsaan Batu Anam dan Sekolah Menengah Kebangsaan Pulau Kasab, Segaman. Pada tahun 1994, beliau telah terpilih mengikuti kursus perguruan lepasan ijazah PPLI di Maktab Perguruan Batu Pahat. Dekat jua di hati untuk dikasihi, engkaulah wanita hiasan duniawi. Mana mungkin lahirnya bayangan yang lurus elok, jika datangnya dari kayu yang bengkok. Begitulah peribadi yang dibentuk. Profesion perguruan beliau bermula secara tetap pada tahun 1994 di SMK Lebaran. Pada tahun 1996, beliau berpindah mengajar di SMK Perempuan Kapar Klang sehingga tahun 2000. Bergetar jiwa. Ibarat sirih pulang ke gagang, pada tahun 2001, beliau berpindah mengajar di kampung halaman untuk berbakti kepada ibu bapa tersayang. Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Jalur bertuah menerima seorang bekas pelajar yang telah melalui pelbagai pengalaman di tempat orang. Setelah mengajar selama 26 tahun, maka genaplah usia beliau 55 tahun. Untuk membolehkan beliau bersara wajib di sekolah ini. Jawatan terakhir yang beliau sandang ialah guru kanan mata pelajaran kemanusiaan. Mungkin di semasa bersekolah, Puan Fauziah seorang yang aktif dalam bidang olahraga dan sukan permainan bola jaring. Kecemerlangan perkhidmatan beliau telah terserlah sebagai bendahari koperasi sekolah selama 12 tahun sejak tahun 2005 hingga 2017. Puan Fauziah amat memahami perit getir kehidupan para pelajar, terutama yang tinggal di Felda Bukit Jalur. Beliaulah tempat rujukan sekiranya timbul masalah yang melibatkan pelajar Felda. Oleh itu, sumbangan beliau sebagai ahli jawatankuasa Persatuan Ibu Bapa dan Guru dapat meleraikan masalah pelajar-pelajar tersebut. Fauziah seorang yang cekap dan pantas melaksanakan kerja. Seorang guru berkomitmen tinggi dan amat menjaga masa semasa bertugas. Beliau amat mudah didekati. Celoteh beliau sering menceriakan suasana. Ketua Ahli Jawatankuasa Jamuan adalah antara tugasan penting yang sering mendapat pujian. Prinsip hidup yang menjadi pegangan beliau ialah hidup mesti ikhlas, jujur dan Allah sebagai tujuan. Beliau selalu mendahulukan tugas dan menganggap murid sebagai rakan agar ilmu yang diajarkan lebih berkesan. Budaya kerja rakan guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Jalur yang sanggup berkorban masa, tenaga dan wang ringgit amat beliau kagumi. Beliau turut berterima kasih kepada pihak pentadbir, terutama Tuan Pengetua
yang banyak pola ansur sehingga menjadikan suasana kerja lebih tenang dan tiada tekanan. Kenangan manis semasa di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Jalur akan menjadi ingatan dalam lipatan kehidupan. Sesungguhnya 3 tahun belakangan ini merupakan ujian getir buat keluarga beliau. Namun segalanya dihadapi dengan tabah dan sabar. Kecemerlangan beliau dalam melaksanakan tugas telah membolehkan beliau menerima anugerah perkhidmatan cemerlang pada tahun 2006 dan 2016. Sedikit wajahmu muncul dalam diam, ada kedipan, ada sinar. Itukah bintang ataupun rembulan? Terima kasih ku ucapkan. Izinkan ku mencuri bayangan wajahmu. Izinkan ku mencuri hayalan denganmu. Maafkanlah, oh, andai lagu ini mengganggu ruangan hidupmu. Kau senyumlah, oh. Segala jasa baik dan pengorbanan beliau mendidik anak bangsa selama ini akan tersemat di lipatan kenangan. Kami warga Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Jalur mengucapkan selamat pesara kepada Cikgu Pauziah. Semoga Allah menganugerahkan kesihatan dan kebahagiaan hidup semasa melalui alam pesaraan. Memalu tabuh di senja hari, azan bergema, panggilan Tuhan. Patah tumbuh, hilang berganti, pasti tak sama sepertimu Tuhan. Berkicau undan di dahan tinggi, sekilas pandang burung cendrawasih. Celotehmu Tuhan, kami rindui, jemput bertandang menyambung kasih. Izinkan ku mencuri hayalan dengan. Maafkanlah, oh, andai lagu ini mengganggu ruangan hidupmu. Kau senyumlah, oh, sekadar memori kita di arena. Kau ilhamku.